Dia kenyataan-kenyataan begitu semua orang boleh buat. Tetapi dia punya realitinya mungkin tak sedemikian. Sebab contoh katalah macam di Sepang, kata ada 10 cawangan. Tapi apabila menerbangkan Sepang, Datuk Masum, kenyataan tak sampai pun 10. Semalam kata daripada Pucung. Pada Pucung ni pun semalam, ketua-ketua cawangan saya dah hubungi ketua bahagian malam tadi, dia beritahu kepada saya dan besok saya fahamkan UMNO Pucung akan membuat kenyataan menerangkan isu-isu ni. Saya lihat masalah yang pertama ni, dia yang bagi saya ini satu tindakan yang tidak adil. Tidak adil kepada Perdana Menteri, kerana kebanyakan cawangan-cawangan, ada cawangan-cawangan itu mereka bermasalah di bahagian. Kumpulan yang kalah bertanding di bahagian. Ada pemimpin ketua cawangan tu dia bertanding di bahagian, pemilihan lepas dia kalah. Tahun ini bertanding lagi untuk G7, perwakilan bahagian ke kebangsaan pun dia kalah. Kemudian ada juga di antara mereka ni yang bila dah kalah, mereka menjauhkan diri daripada bahagian. Program-program bahagian pun dia tak nak datang. Bila program-program bahagian untuk memberikan penerangan isu-isu semasa pun mereka tak datang. Ada ketua cawangan yang terlibat macam di Sepang, dia ketua cawangan, betul dia ketua cawangan, tapi dah 2 tahun mesyuarat cawangan dia pun tak buat, dia pun tak datang mesyuarat cawangan dia sendiri. Jadi bila dia tak datang mesyuarat cawangan, mesti dia teruskan. Jadi timbalan dan usaha kena jalankan mesyuarat. Artinya ini ada segelintir ketua cawangan yang bermasalah di bahagian, yang kalah di bahagian, yang selama ini pun memang tidak aktif di bahagian, kerana dia rasa dia tak puas hati dengan bahagian, dia menjauhkan diri, tak buat mesyuarat agung cawangan, mesyuarat UMNO cawangan pun tak buat, bertanding pun kalah. Jadi kumpulan-kumpulan ini, yang orang-orang ini yang saya lihat muncul kononnya mewakili ketua-ketua cawangan yang minta Datuk Seri Najib letak jawatan. Bagi saya ini satu tindakan yang tidak adil. Tak puas hati dengan bahagian, selesaikan ini bahagian. Janganlah kaitkan dengan pemimpin atau jangan dikaitkan dengan presiden. Tak puas hati dengan ketua bahagian, okey, selesaikan diberi bahagian ataupun tunggu pemilihan yang akan datang, lawan balik di bahagian. Dan memang di Selangor, kalau nak ambil contoh di Selangor, tahun dalam pemilihan yang lepas 21 bahagian semua ada pertandingan, semua ada pertandingan ketua bahagian, pertandingan saya hebat. Jadi tidak mustahil kalau ada kumpulan-kumpulan yang kalah ni, yang sejak dia kalah apa memang dia menyepikan diri, dia orang kata bercakap di belakang tak puas hati. Tapi kalau kumpulan-kumpulan ini digerakkan, ya, mungkin ada, tetapi tidak ramai. Dan saya nak ulangkan, adalah tidak adil kalau dia bermasalah di bahagian, dia nak kaitkan pula dengan yang menghormat Presiden Parti.